Alhamdulillah. Sekarang kita pertemukan pengantin lelaki dan pengantin perempuan ya. SYAWAL dan juga SYAFIQA. Gagah SYAWAL kita ini. Yang bertuahnya kita ni dapat SYAWAL ni hari-hari kita SYAWAL. Raya lah kita hari-hari. Kita keluar di Bolok ni. Nak asmara ada nona asmara sepanjang tahun. Remaja sepanjang tahun. SYAWAL pula ada sepanjang tahun. No problem. Okey, kita iringi dengan kumpulan kompang. Okey, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diminta rombongan daripada pihak pengantin lelaki terus ke kanopi 3 menyambut selera. Pengantin kita hold dulu, tak payah bagi makan. Dia pun tak berapa nak makan pengantin. Dipersilakan. Kalau tengok pada atas bukit tadi gaya aktif. Bila tengok rupanya puak saudara. Sila naik. Jom. Okey, kita terus mengiringi pengantin lelaki dan perempuan ke Pelamin dan pada semua tamu dijemput menyambut selera wakil keluarga lelaki diminta ke kanopi 3 untuk menyambut selera kan.
seterusnya tentatif program kita ialah dengan berlangsungnya Saya nak bagi dia besar. Saya goreng kat kenyal lah. Kalau ni tak bagi saya jotai. kita minta SYF 3577 dengan ALK 6254 untuk alihkan kenderaan untuk tetamu keluar. Silat kebangsaan yang kita import khas khusus untuk kita pada hari ini. Okey, Panah kita bagi laluan. Ada untuk pengantin.
Tetapi ayahnya Bapak Muhammad Nazri sudah pun pulang ke rahmatullah beberapa tahun yang lalu, dan beliau telah diijazahkan semula untuk memimpin Gunung Sakti. Cuma sekarang jadi sesepuh sebagai penasihat pada kumpulan Sendeng Gunung Sakti yang asalnya bernama Sendeng Asli Pahang, dan juga ada 2-3 lagi Sendeng Juku Jantan ya. Tapi yang dibawa oleh Muhammad Naim yang ada gelanggangnya di Kampung Pailwas, Jalan Maran Temelung, belakang hospital. Bila-bila je awak boleh pergi tengok. Kebetulan ni tengah buka pansai. Jadi ikut siapa dia nak menepok datang lah ya. Silakan Muhammad Naim Nazri. daripada guru SYAFIQA khas untuk anak murid di Bolok pada pagi ini.
Im ya, Pak Im cucu Tank Gajah ni. Satu lagi. Pusing. Pusing. Cepat. Pusing. Okey, Husin, saudara Husin. Ini baru dia pendekar jaga yang belah ni sebelah Bolok. Mana tetap pun bila cari meja-meja buffet. Ada bakat bukan cuma ada bakat je. Benda Daus. Benda Daus. Ini. Ini Panglima Tank Gajah. Satu dah tengok dah. Buffet satu. Ada orang? Okey. Bunga kira duit. Ya, itu je.